Okey, kita punya UVC bulb dah sampai. Jadi kali ini kita akan buat UV sterilizer box. Bahan-bahan dan kos yang diperlukan tong sampah. Tong sampah lah, tapi kita membuat tadah air dalam RM9. Aluminium foil RM4.60. Kabel 6 meter untuk dibahagi 2. 3 meter ish, harga tak ingat. UVC bulb 40 watt, beli waktu Lazada birthday sale, dapat RM10 ish. Siap postage. E27 holder untuk bulb, 2 plug, stand dapur beli kat Mr. DIY, RM4.20. Duct tape dengan double-sided tape. Total lebih kurang, nanti tengok kat video ni lah. Okay, first kita akan sediakan connection daripada plug, kabel dan soket E27 ni. Okay, kepala plug dah siap. Kita akan buat bulb soket pula. Sekarang kita akan test mentol ni dengan connection yang kita dah buat tadi. Mentol ni UVC 40 watt. Ini kena order daripada China. So kita try dengan jarak yang jauh sikit sebab UV. Alright, berjaya. Kenapa kita pakai dua mentol ni? Sebab kita akan buat dua side ya, daripada bawah dan daripada atas. Kita akan letakkan base lampu bawah dan base lampu atas. Okay, kita fixkan wire tu dengan guna duct tape. Sebelum kita wrap everything kat sini dengan aluminium foil, kita akan sambung sini pula. Okay, double sided tape ready. Kita akan letak aluminium foil. Kenapa kita tak tebuk terus ni? It's because sayang lah, nanti kita nak buat tadah air boleh guna lagi. Okay, base tu dah jadi. Make sure kita letak yang bahagian reflection dia berkilat lebih sikit tu, menghadap keluar lah, bukan di dalam. So kita akan completekan the whole dalam ni. Okay, kau tim. Sekarang kita nak buat tutup dia pula. Kira boleh lah. Pasang mentol dan kita akan sediakan base dia. So on the cover punya side, dia akan tercuntai je nanti. On the bottom, since kita ada base tu, basically barang akan disterilize daripada bawah dan juga atas. So jom kita try sterilize mask untuk dihantar ni. Tutup. Kita try dulu dengan biarkan selama 10 minit. Okey, dah 10 minit. Panas. Panas. Itu panas mentol tu lah aku ya. Macam mana nak measure berjaya ke tak? Entah. Macam mana nak uji kebesarannya pun tak pasti. Ada dijual bacteria and virus test kit, tapi agak mahal untuk kita beli. So untuk contohnya bekas makanan yang kita tak confident untuk dispray dengan disinfectant, ini adalah one of the option untuk kita ikhtiar sterilize atau disinfectkan bekas tu sendiri lah. Cukup itu saja untuk kali ni. Apa lagi?